welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat bubur caca. Yes, bubur caca ni specially I made for my one of the most wanted priest, Father Masang. Okay, he request me to do bubur caca. Okay, Father, I hope you see this video and you will share this video with all your friends. Jangan lupa ya. Okey kawan-kawan, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat bubur caca ni, siapa-siapa yang belum subscribe to Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe channel I, okay? And jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Okay, sekarang jom kita tengok bahan-bahan dulu ya. Okey kawan-kawan, tengok sini. Lina di sini ambil 4 jenis ubi. Yang 3 ni ubi keledek, yang ini ubi keladi. Okey. So sekarang untuk buat bubur caca, yang ubi-ubi ni kita kena steam dulu ya. Lina potong semua, potong dadu. Steam. Masa kita nak steam tu, Lina nak masukkan daun pandan dalam air yang kita nak rebus tu. Okey kawan-kawan, tengok sini. Ini dia 4 jenis ubi yang kita rebus tadi. Tadi Lina dah tunjukkan macam mana kita nak rebuskan dia. Okey, yang ni sudah rebus. Okey, untuk buat bubur caca ni, Lina ambil santan dekat sini lebih kurang 2 cup ya. Santan, and then kita perlukan sago. Sago Lina ambil 1 cup sago. Yang ni gula Lina ambil 1,5 cawan. And then kita nak masukkan sedikit garam dan juga daun pandan yang disimpul. Sekarang once air dah start boil, di sini tengok sini Lina ambil air, Lina buat untuk didih. Once air dah start didih, kita masukkan sago ya. Kita masak dulu sago ni. Okey kawan-kawan, sago ni kan sentiasa kena kacaukan ya. Jangan lupa untuk kacau, nanti dia akan lekat kat bawah. And then make sure you masukkan sago bila air tu betul-betul boiling, boiling water. Kalau dia tak panas, you masukkan sago, dia akan jadi ketul-ketul. Okey kawan-kawan, tengok sini. Once sago dah masak penuh, dia one tu macam putih-putih tu tak apa. So sekarang kita masukkan gula. Dan kita masukkan yang apa? Ubi-ubi yang kita masak. Dan kita steam ya. Okey kawan-kawan, tengok kalau dia terlalu pekat, masukkan air ya sebelum masukkan santan. Dan Lina nak masukkan sedikit garam. Kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan santan ya.
Okey, lepas dah masuk santan, santan tu tak perlu boil ya. Kau sebati semua. Dan kita boleh tutupkan api. Rasakan ya. Oh, perfect. Okey kawan-kawan, Lina nak rasakan bubur caca. Kita boleh tutupkan api ya. Sedap. Memang cukup manis. Santan pun cukup creamy, so nice. See the keledek-keledek ni semua pun tak hancur. Very nice. So saya harap kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Memang petang-petang minum petang dihidangkan bubur caca ni sedap. Okey, saya ingat yang ni makan sejuk-sejuk lagi sedap. Okey, so jangan lupa untuk share this video and like this video. Jangan lupa untuk subscribe to my channel. Okay, Father Masang, hope you enjoy this bubur caca. And jangan lupa untuk buatkan rumah ya. Selamat mencuba. Bye-bye. We'll be right back.